Ini nih rumahnya. Takut. Cari, cari kepala awak. Cari! Jangan ni, jangan ni. Aku paling kau ni. Jangan ni, balik. Nope. Mak dia mampu tu kena. Anjing. Aku pun nak balik. Sekarang aku nak balik kau sini. Nak nampak macam gameplay. Okey ni, balik ni. Balik ni. Dah tak boleh, tak sampai. Wait a minute. Dengan KCC kongsikan cerita cinta bersama DJ anda, DJ Sodis. Alhamdulillah. Kita beli coklat. Thank you gameplay coklat. Itulah aduh mak ni. Betul mak ni. Itu kalau kami main ni jadi coklat ni. Beban kan. Kebalan bumi dah lagi ni. Lawan benda tu susah dah tadi aku. Ah, salah. Eh, Madi, kau nak main tank ke main tank ni, Madi? Madi main tank lah. Dia nak main tank. Dia nak main tank. Dia nak main tank. Kalau aku main tank, aku main ni lah. Oh, jadi main tu. Landi, keluarkan ni lah. Chill game. Tolong lah, bagi menang. Bagi tidur lah. Bagi tidur. Nyenyak sikit yang mana boleh tolong lah. Loss, main gue ni pun loss. Ayah, link bah kalau berani. Link. Ini aku masih hidup ni. Hidup ni. Yakin aku ni. Ya, Madi. Ni menang, Madi. Ya. Baik dia mak ni. Next is, Ustaz. Baik sekali mak ni. Hey, thank you, Azam Suami. Thank you for the 10 star donation. I thank you. Ah, macam biasa kau buat, mak ni. Hey, thank you, Syahrul Suami. Thank you, Syahrul Suami. Mabi, bodoh mak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Boy, SP. Boy, SP. Good. Thank you, Izwan Asmami. She raised 51 betul kau dipinah handsome gitu. Saya pun tak tahu lah macam mana kadang. Thank you. Semangat bapa. This is fun. Oh, kacau eh. What's up? Dia motornya Oh. Dia pun terbenam tu ni. Kalau pakai hero-hero yang begini ni menang ke ni? Okey, dia tadi pakai hero-hero bodoh-bodoh, battery semua. Oh, sakitnya. Ni buat kalau rajin. Kita reset, buat. Ya, kita buat sini. Jom. Boleh tutup tu, boleh tutup tu. Gas. No! God, please, no! No! Nice! Gilaknya. Gila, Madi siap, baik siap, Madi. Kenapa serius je, merajuk ke, Madi? Dia pecah ni, kepala dia ni. Di sini, Ni, kat sini.
Hello there. Kicap bos, dia berkicap. Dia nak berkicap. Aku tak ada mana eh. I have no mana. Okay. Imba sebut ni. Imba kan. Bang. Nope. Okay, okay, dapat. Baik tu dapat. Gila, Mak Di macam breaksi. Baik tu dapat. Mak Di, jom stop Mak Di. Di baik tu, Mak Di. Ni ni jom buat ni buat. Boleh. Aku tak ada ulti. I'm joking. Nice. Hey, nasib dia baik bos. Nasib awak memang baik bos. Gas. Jangan ni, jangan ni. Aku balik kau ni. Jangan ni, balik. Nope. Mak Di, mampu tu kena. Anjing. Aku pun nak balik. Sekarang aku nak balik kau sahaja. Tak nampak macam gameplay. Okey, Di. Balik ni. Balik ni. Dah, tak boleh. Tak sempat. Wait a minute. Pecah macam ni. Berkicap kau ni kau buat ni berkicap. Kau botong, kau botong, kau botong. Sampai. Jom. Percaya. Kenapa aku jadi pro chow tiba-tiba ni? Tiba. Berkicap ni kau buat tu. Meanwhile. Onoi. Nampak. Ni bom. Hai bom. Hai. Beli potion terus. Bom takut kena ni kena beli potion terus guys. Anjing! Ada yang nak ke? Aku boleh tangkap ni seorang ni. 5 second. Boleh 5 second eh. Ambil seorang eh. Angkat aku ni. Anjing! Dapat. Gilo. Boleh lu. Mantap lu. Ini baru senang hati main. Wah,
Gila boleh lah Mahan. Mantan ni bawa betul gameplay. Madi jadi tank. Aduh. Nak kena daddy juga tank. Itulah. Aku jagoan. Aku jauh gila tu. First time in charge.